Kan? Bila dia sedekah, dia bagi habis ke semua. Qada Allahu Akbar. Kan? Salam sikit dengan dia, kan? Minta dia berdoa sikit berkat tu. Akhir zaman ni kalau nak sedekah macam tu susahlah. Nak cari orang yang sedekah, sedekah yang begitu banyak macam Abu Bakar tu semua. Kan? Susah nak, susah. Pasal apa? Pasal akhir zaman Nabi kata apa? Banyak yang Nabi kata, di akhir zaman orang sayang duit itu sayang yang bersangatan. Harta tu kan kata yang dia punya, yang orang pun dia nak. Yang kata dia punya nak bagi ke orang. Nak jadi macam Sayyidina Abu Bakar tu Allah. Macam Sayyidina Umar pun susah. Sebahagian. Sebahagian boleh lah Ustaz. Eh, sebahagian. Sebahagian tak boleh juga. 10 ribu dalam simpanan kita, kan? Semua buku sekali dengan bawah katil, bawah tilam, semua sekali campur-campur, selit-selit tepi kereta, campur semua 10 ribu, 5 ribu bagi. Boleh tak? Oh, tak boleh juga. Cakap Ustaz boleh lah. Ha, begitu. Tuan-tuan kata siapa-siapa, saya pun tak boleh. Itu abang terang-terang. Kan? Sebelum orang duk menuduh, kata Ustaz pun sama. Ini abang terang-terang lah. Kan? Memang saya pun tak boleh nak bagi macam tu. Ha. Pasal apa? Pasal kita duk fikir banyak. Kan? Kurang keyakinan kita kepada Allah. Kan? Yang kita betul-betul kebertawakan, rasa-rasa macam kurang. Kan? Sebab Allah Taala dia sebut wa may yattaqillah yaj'alhu makhraja wa yarzuqu min haitsu la yahtasib. Kan? Wa may yattaqillah, orang yang bertakwa. Wa may tawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Siapa yang bertawakal, Allah Taala janjikan bagi kelebihan yang banyak kepada dia. Kan? Tapi di situlah kita cek balik, mungkin kurang tawakal kita, mungkin takwa kita, nilai takwa ada takwa tapi kurang. Kan? Menyebabkan kita tak yakin dengan rezeki yang Allah Ta'ala nak ganti balik. Kan? Sebab apa? Sebab Allah Ta'ala sebut. Kan? Allah Ta'ala sebut satu doa yang malaikat ini dia tak ada kerja lain. Dia kerja sebut yang tu saja. Yang Allah Ta'ala jadikan satu malaikat tiap-tiap hari turun ke dunia. Dan dia sebut apa? Allah ma'a'ti munfiqan khalafa. Ya Allah, berilah kepada orang yang dermawan itu gantian semula. Munfiqan, yang duk infak fisabilillah tu, khalafa, ganti balik. Doa malaikat mustajab. Kan? Doa malaikat mustajab. Ya, kita tak yakin yang tu. Wa a'ti. Kan? Mumsikan talafa. Dan ya Allah, bagilah kepada mereka-mereka yang kedekut, yang duk simpan harta itu, talafa. Kan? Kerugian. Kan? Kerugian harta benda dia. Jadi kita duk rasa yang kita duk simpan tertuah. Kalau kita duk ulang duk bagi tu, kuih lama kuih kurang. Dah Allah Ta'ala balas balik, dia ganti balik. Sama ada kita tahu, tak tahu, bila, dalam bentuk yang apa, kita tak tahu. Kan? Yang kita bagi tu rezeki, Allah Ta'ala pun dia akan bagi kat kita dalam bentuk rezeki. Rezeki berbeza-beza. Kan? Mungkin salah satu cara Allah Ta'ala bagi kat kita balik tu, kita ulok duit. Allah Ta'ala balas apa? Allah Ta'ala balas kasih sayang anak yang tak dengar kata, dia dengar pula lepas pada kita ulok. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, maka hendaklah kita ada ilmu, ya, yang cukup untuk menghadapi saat-saat Ramadan. Jadi bila masuk Ramadan, apa yang kita nak buat? Puasa. Ilmu berkaitan dengan puasa, kan? Syarat-syarat sah puasa, apa yang membatalkan puasa. Jangan bila masuk bulan Ramadan baru terhagih-hagih duk cari, kan? Puasa dah 5 hari. Ha? Beda korek tak telinga lah, tak hidung tu tarik, duk main. Jolok kena, jolok kena ni. Asal ada lubang lah, asal tu nak jolok. Dia begitu. Jangan dah buat macam tu. Masukkan sesuatu pada rongga yang terbuka. Ha, kan? Dengan sengaja batal puasa. Ha, dia begitu. Dengan sengaja batal puasa. Semua kita nak kena tahu. Di segi kita guna ubat,
suntikan kan, suntik pada kan, bukan liang dia, bukan liang roma, liang roma dia, tapi bukan anggota yang terbuka, tak betul, tak betul. Ya, semua nak kena tahu asas. Kenapa? Karena kita nak masuk Ramadan ni ilmu yang kita sebut tadi tu. Jadi antaranya yang ni ya, yang kita dah apa sebarkan, dan majoriti sahabat kita ni semua pakai ada ni, buka tengok kan. Ni sebahagian ni, saya kata sebahagian, sebab apa? Sebab perbahasan puasa Ramadan ni cukup luas. Tapi yang ni pun kalau khatam faham ni, alhamdulillah lah, khatam faham lah syarat dia kan. Ha, dia betul-betul khatam tak faham kan. Zain sampai lekang habis lah saya punya baca Zain. Ha, begitu. Habis saya baca, isteri baca, anak-anak baca, pakat hapai belakang. Faham tak? Sampai duk hapai tu duk mohong. Sampai hapai je kata hapai. Eh, tu nak layak buruk kan. Masalah dia faham tak? Kalau faham dah, sekat ni pun tak apa dah. Kan? Dia boleh ihyakkan Ramadan dia. InsyaAllah. Sesuai dengan tajuk ni, ihyak Ramadan. Ha, begitu. Jadi, maka kita sebut, ilmu sebelum nak masuk Ramadan itu, puasa. Sebab kita nak puasa. Lagi apa lagi yang kita nak buat dalam bulan Ramadan? Sembahyang tarawih. Kan? Ha, kita nak kena tahu selok-belok sembahyang tarawih. Bila kata esok puasa. Oh, esok puasa malam ni nak start sembahyang tarawih. Ha, memang malam ni. Ni macam mana nak buat? Tak tahu. Oh. Nak kena. Eh, boleh lah kita buat 20 sekali satu niat. 20 satu niat. Saja aku sembahyang sunat tarawih 20 sekali gue. Dan niat macam tu. Ha, yang tu mengarut tuan, tak mengaji. Ha, David tu nak kena tahu mana boleh duk rangkai sampai macam tu. Dua. Ha, David tu. Ha, kata letih eh, macam tu. Kau tak larat macam mana boleh ke tidur? Tidur apa hang duduk, semayang duduk. Kan? Selagi duk boleh, selagi duk boleh duduk, duduk. Ha, begitu. Eh, kata tak boleh duduk ni Ustaz, tapi nak semayang lagi tak boleh nak duduk. Boleh ke nak baring? Baring lah tak boleh nak duduk. Ha, David tu. Tapi tak ada pernah berlaku. Kan? Sampai daripada tu imam sampai ke makmum, imam ke makmum semua pakai sembahyang tidur. Yang tu jangan duk reka main kan, dia begitu. Tapi mana nak beritahu kan, mana nak beritahu kan. Kita tadi ada siapa pun tak tahu jemput kita kan, semua ahli-ahli surau Taman Perwira kan, dijemput majlis buka puasa kan, pakai ambil kan, kan? Satu bah perempuan pi dulu, satu bah lelaki buka puasa. Buah apa pun tak tahu kat makanan tu. Kan? Makan-makan jadi tak boleh nak berdiri. Duduk. Diri tu kira boleh start kan? Kira elok-elok masuk surau ni pakat duduk tidur. Ah, ha, tu macam mana Ustaz? Eh, tak pernah berlaku lagi. Saya nak abang pun tak tahu. Boleh ke? Start daripada tu imam sampai ke makmum semua semayang cara tidur. Pasal apa duduk pun tak boleh. Tapi kalau kata boleh duduk semua semayang pakat duduk. Tu katalah orang luar pakat mai. Kan? Dia kata ni apa punya penyakit lah surau ni. Ni nak kena siasat ni siapa? Tok guru dia apa? Siasat nama ni. Dia kata mesti ada salah seorang ni buat ajaran sesat ni. Sampai kutip imam semayang. Eh, pun tak tahu kata kita ni ada jemputan bagi makan apa pun tak tahu. Kan? Ni nak cerita dia semayang ni tak sah lah duk buat alasan. Tak boleh berdiri, duduk. Kan? Dan sehingga kau tak boleh duduk. Ha, semayang secara baring. Sampai kepada kelopak mata yang tu. Kan? Kalau betul-betul uzur. Kan? Dia tak boleh duduk min kelopak mata kawan duduk boleh berdiri. Faham tak? Dia begitu. Ha, kita nak kena faham ni. Yang kata semayang ni, tak usah duduk tinggal. Walaupun dia sunat. Kan? Tambahkan semayang fardu. Allahu Akbar. Semayang fardu ni, kan? Janganlah buat alasan apa-apa. Buat. Kan? Wah tak larat ke, tapi kalau kata tertidur lain lah kan? Tapi boleh duk jaga ni, mu tak larat saja semayang. Tapi kau tak boleh nak berdiri, boleh duduk. Eh tak sah, dah tak boleh berdiri kan? Cuma kalau sunat kita boleh berdiri tapi kita duduk, sah, kurang pahala kan? Semayang tarawih saja kita boleh berdiri, dah kita nak duduk, sah, tapi kurang pahala. Tapi fardu jangan, kita boleh berdiri, wajib berdiri. Maka uzur tak boleh berdiri, baru kita duduk. Baik, jadi apa lagi kita nak buat dalam bulan Ramadan?
sedekah. Jadi kita kalau sedekah ni tak ada masalah apa, cuma kita nak biasa daripada sekarang. Kan? Ya ustaz, kalau sedekah daripada law ustaz, law Syakban pun tak masuk lagi. Kalau sedekah law ni kalau masuk Ramadan kan duit tak ada macam mana? Boleh jawab macam tu? Allahuakbar. Kan? Bila kita duk biasa buat sekarang ni, bila masuk Ramadan mudah. Mudah. Sampai duit tak ada mustahil sungguhlah. Kita macam Saidina Abu Bakar ke? Dia bagi habis ke semua. Dah seorang mohong kan, tapi mana nak pita aku ada seorang dua kat taman kan? Bila dia sedekah dia bagi habis ke semua, aku ada Allahu Akbar kan? Dia salam sikit dengan dia kan? Minta dia doa sikit berkat. Akhir zaman ni kalau nak sedekah macam tu susah lah nak cari orang yang sedekah, sedekah yang begitu banyak macam Abu Bakar tu semua. Kan? Susah nak, susah. Pasal apa? Pasal akhir zaman Nabi kata apa? Banyak yang Nabi kata, di akhir zaman, orang sayang duit itu sayang yang bersangatan. Harta tu kan kata yang dia punya, yang orang pun dia nak. Kan kata dia punya nak bagi ke orang. Nak jadi macam Saidina Abu Bakar tu Allah. Macam Saidina Umar pun susah. Sebahagian. Sebahagian boleh lah Ustaz. Eh, sebahagian. Sebahagian tak boleh juga. 10 ribu dalam simpanan kita, kan? Semua buku sekali dengan bawah katil, bawah tilam, semua sekali campur-campur, selit-selit tepi kereta, campur semua, 10 ribu, 5 ribu bagi. Boleh tak? Oh, tak boleh juga. Cakap besar boleh lah. Ha, begitu. 5 ribu. Tak usah kata siapa-siapa, saya pun tak boleh. Itu abang terang-terang. Kan? Sebelum orang duk menuduh, kata ustaz pun sama. Ini abang terang-terang lah. Kan? Memang saya pun tak boleh nak bagi macam tu. Ha. Pasal apa? Pasal kita duk fikir banyak kan, kurang keyakinan kita kepada Allah kan, yang kita betul-betul kebertawakan rasa-rasa macam kurang kan. Sebab Allah Taala dia sebut wa may yattaqillah yaj'alhu makhraja wa yarzuqu min haitsu la yahtasib kan. Wa may yattaqillah, orang yang bertakwa, wa may tawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh, siapa yang bertawakal Allah Taala janjikan bagi kelebihan yang banyak kepada dia. Kan? Tapi di situlah kita cek balik, mungkin kurang tawakal kita, mungkin takwa kita, nilai takwa ada takwa tapi kurang kan? Menyebabkan kita tak yakin dengan rezeki yang Allah Ta'ala nak ganti balik kan? Sebab apa? Sebab Allah Ta'ala sebut kan? Allah Ta'ala sebut satu doa yang malaikat ini dia tak ada kerja lain, dia kerja sebut yang tu saja. Yang Allah Ta'ala jadikan satu malaikat tiap-tiap hari turun ke dunia. Dan dia sebut apa? Allah ma'a'ti munfiqan khalafa. Ya Allah, berilah kepada orang yang dermawan itu gantian semula. Munfiqan, yang duk infak fisabilillah tu, khalafa, ganti balik. Doa malaikat mustajab. Kan? Doa malaikat mustajab. Ya, kita tak yakin yang tu. Wa'a'ti kan? Mumsikan talafa. Dan ya Allah, bagilah kepada mereka-mereka yang kedekut, yang duk simpan harta itu, talafa, eh, kerugian. Eh, kerugian harta benda dia. Jadi, kita duk rasa yang kita duk simpan tu tuah. Kalau kita duk ulang, duk bagi tu, kuih lama, kuih kurang. Dah, Allah Ta'ala balas balik. Dia ganti balik. Sama ada kita tahu, tak tahu, bila, dalam bentuk yang apa, kita tak tahu. Kan? Eh, yang kita bagi itu rezeki, Allah Ta'ala pun dia akan bagi kat kita dalam bentuk rezeki. Rezeki berbeza-beza. Kan? Mungkin salah satu cara Allah Ta'ala bagi kat kita balik itu, kita ulok duit. Allah Ta'ala balas apa? Allah Ta'ala balas kasih sayang anak yang tak dengar kata, dia dengar pula lepas pada kita ulok. Itu rezeki tu. Susah hati, sedih, anak bantah, anak ketegak. Kan? Sedih, tapi dengan kita hulung bantuan, dengan kita pemurah ni, dermawan ni, rezeki juga tu. Anak tiba-tiba mai duk belah ke kita, mak kan, sempena nak menghadapi Ramadan penuh keberkatan ni, ni cik taubat nasuhah, tak mau nak tendang mak dah, tak mau nak tendang mak dah kan. Mak dia pun rasa lega lah. Oh kan, kemarin aku bagi sedekah, tiba-tiba Allah Ta'ala balas aku ni. Kita nampak tu kadang-kadang Allah Ta'ala buat kan. Pergi cek-cek
tekanan darah kita ni stabil. Kan? Ha, kita tak nampak itu di sudut pembalasan Allah Ta'ala, di sudut itu. Kita duk ingat apa? Ha, kerana aku jaga pemakanan, kerana aku berpantang sebagainya. Sengah-sengah orang berpantang pun tak jadi. Ha, kan? Ha. Tapi Allah Ta'ala balas yang kita tak nampak bentuk pembalasan. Baik. Jadi oleh kerana itu, maka hendaklah kita bersedia daripada sekarang dalam pelbagai bentuk. Semayang, puasa, qiyamul lail. Kan? Qiyamul lail. Sebab kita nak buat qiyamul lail dalam bulan Ramadhan ni. Macam mana dengan sekarang persediaan. Kan? Biasakan bangun awal. Kau tak biasa? Enggak senang ke dalam bulan Ramadhan? Kan? Dia merenjah lah, dia jadi merongok lah, kau pahala dah kurang kat situ. Kan? Mau kau mangkit-mangkit tu pukul 3, 3:30, mulut senyum kau main. Senyum, seronok, gelak sat. Haa, dia gitu. Pasal apa? Pasal seronok ni, Alhamdulillah boleh duduk mangkit ni puasa. Pasal apa? Pasal dah biasa sebelum daripada Ramadan. Jadi semua kita nak buat dalam bulan Ramadan, kita buat daripada sekarang. Persediaan dia. Kan? Di segi bentuk amalan, di segi taubat. Taubat. Kan? Salah satu perkara asas. Kan? Untuk kita nak buat ibadat-ibadat supaya Allah Ta'ala terima dan kita pun dapat pembalasan atau dapat perganjaran cepat sebelum ibadat yang kita nak buat, sertai dengan taubat, istighfar. Istighfar banyak-banyak pada pada masalah ni. Kan? Kemudian kita jaga dalam semasa sebulan, dua bulan sebelum Ramadan ini, kita buat persediaan yang lebih. Kan? Di sudut apa? Di sudut pengampunan dosa, ampun-ampunkan dosa sahabat kita. Istighfar banyak-banyak, supaya Allah Ta'ala ampunkan kita. Hak-hak orang tu kita bagi-bagi. Redha meredai antara kita. InsyaAllah. Kan? Bila masuk ke bulan Ramadan tu, kalau kita buat baik, orang pun sayang ke kita. Kan? Dalam doa sahabat-sahabat kita ni pun, ada nama kita. Secara langsung atau tidak langsung. Kan? Pasal kita buat baik dengan dia. Jadi ada kesan tu, kesan positif kepada kita nanti bila bulan Ramadan. Kan? Jadi, sebab tu kita perlu kepada sokongan sahabat kita. Bila doa sahabat kita yang berjauhan tu, Nabi kata doa yang mustajab. Kita ambil peluang tu. Kita ambil peluang tu. Kan? Dia doa kat mana? Kat rumah dia. Dekat negeri dia. Kat kawasan dia. Kat negara dia. Oh, sampai kepada negara. Kan? Dia duk ingat kita, kita buat baik kepada dia. Dalam sebulan, dua bulan, dalam 3, 4 bulan ke umpamanya. Bila masuk dalam bulan Ramadan ni seronok, tenang. Berkat doa-doa sahabat kita. Cuba bayangkan, kalau kita dah buat kesalahan demi kesalahan, berterusan. Sampai ke masuk Ramadan, apa yang berlaku? Resah, gelisah, mengeluh, macam-macam. Antara sebab doa-doa jahat. Mungkin daripada sahabat kita ataupun kawan kita. Jangan buat khianat kepada orang. Jangan bermasam muka. Berbaik sangka. Kan? Berbudi berakhlak. Mulut jaga. Semua tu kita bersedia daripada sekarang ini. InsyaAllah selamat Ramadan kita. Kan? InsyaAllah tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah sekalian. Saya rasa setakat itu saja. Kan? Perkongsian kita yang kita sebut berkaitan dengan Ramadan Al-Mubarak. Apa perlu kita buat persediaan, kan? Apa yang perlu kita buat penjagaan, kan? Di segi nama, kita ingat nama, kan? Mungkin kita nak buat iklan-iklan yang tertentu, perkataan Ramadan di H, kan? Tulis itu, kira kalau tulis Arab tu kira tepat dah, bot, dia tak silap dah kat situ, kan? Tapi bila eja tu, kan? Eja itu, kan? Dia ada makna, pasal orang sebut, orang sebut. Dan benda ni dia akan berlaku kesilapan kat mana-mana, apa nama, buku ke ataupun majalah ke ataupun apa-apalah kita dah tengok, kan, jenis-jenis bentuk sebaran ni, sobak-sobak sebagainya, kan? Ha, biar ke depa lah. Kalau kita boleh nasihat, kita nasihat. Kalau boleh kita tegur, kita tegur, kan? Pasal apa? Pasal bila kita sebarkan perkataan tu dan orang sebut, nanya kepada orang yang sebut lah, kan? Sebab perkataan-perkataan yang kita sebut tadi tu, Ramadan maksudnya binasa ataupun celaka. Kan? Ha, yang tu yang kita perlu berhati-hati dan cermat, ya, supaya apa yang kita nak kita dapat. Kita nak baik, kita dapat baik.
Tapi kita nak baik tapi dapat tak baik. Pasal apa? Pasal kita sendiri yang sebut. Kan? Perkataan yang kita sebut tu kena ke kita balik. Kan? Nak Ramadan penghapusan dosa. Tiba-tiba kita sebut Ramadan, celaka tu kembali kepada kita. Ha, ini yang kita bimbang. Kan? InsyaAllah mudah-mudahan kita selamat dan terpelihara. Yang benar semua daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang mana yang silap kurang semua kelemahan saya.